Serius macam ni. Tengok. Uish. Cantik kan? Let's unbox. Wow, love. Dalam gambar cantik, depan-depan lagi lah cantik. From Strawberry Queen, I have this one in magenta. Magenta lah. So let's see what can we fit in this bag. Okay, jom. So, since malam tu I kena pergi office, ada TikTok live host. So, I asked my friends yang excited tengok bag tu untuk buat what's fit in my bag. Cantik. Jom kita tengok ada berapa barang kat dalam ni. Towel. Ni pouch yang besar ni pun muat. Ada pencil box. 2 buku nota. Ada power bank yang bapak besar ni. Pouch bag. Tisu. Zip sembunyi kat sini. Kain. Lagi satu zip. Cantik kan? Cantik. Dia punya tali ni pun tali nylon. So kalau masa kita pakai berpeluh dia akan kering. Dia punya pun ada poket. Letak spek. Poket kat sini. Satu ni yang dummy. Satu ni je yang boleh masukkan barang. Tapi boleh masuk sampai sini. By the way, kenapa beli satu kalau beli dua? This one in brown color. My favorite. Also my favorite. My favorite. Also my favorite. Yeah.